Minta kena agak perut je. Boleh? Okey. Sampaikanlah. Okey. Okey, dah mula. Oh angin, sampaikanlah. Tepuk tangan. Okey, bila saya sebut je lirik tu, abang buat macam tu eh. Boleh kan? Banyak tau perkataan-perkataan yang saya sebut untuk dalam lirik yang saya sebut tadi tu. Banyak kali abang nak buat tu. Boleh? Okey, terimalah sebuah lagu yang berjudul Bidadari Hati. Okey, boleh dapat bang? Boleh dapat. Tak ada masalah. Yeah.